Ah, tengok dulu video deliver kereta Porsche model apa ah? Carrera C4S. Carrera C4S. C4S eh? Dia Carrera 911. 911 ni ada 4 adik-beradik. Okey. C4S ni nombor 3 yang paling mahal sebelum Turbo. Turbo yang paling mahal lah. Dia adik dia. Pun cukup mahal lah. Turbo 1.5 million. Okey, kalau C4S ni 1.4 million. Harga baru dia lah. So kita nak share video ni kawan saya ni Cik Azdi. Saya sempat interview dia. Memang beliau seorang yang agak sibuk lah, jadi nak dapat time dia tu untuk bercerita susah sikit. Tapi alhamdulillah hari tu kita dapat. Lepas Porsche 911 Nah, Porsche 911 C4S lah. Carrera 4S lah. Right, so kita tengok dulu video lah. Okay guys, okay. So tadi ingat nak buat video nak panggil abang dot dot dot, tapi tak jadi lah. Boleh. Okay, tapi anyway, kita nak ceritanya bahawa sebab kereta ni nak dapat susah gila. Senang cerita, Porsche approve ni dealer UK, kalau dia kata orang Malaysia nak beli, dia tak nak jual. Kenapa? Sebab kereta ni dia hanya untuk bagi orang UK je sebenarnya. Okay. Right. Tapi tak apa, kita nak bagi owner sendiri cerita. Dia dah drive seminggu, okay, dan dia dah memang orang yang sangat detail. Right. Okay, bagi komen sikit lah. Okay. Okay. Thank you Abang Zul. Okay. Kena bagi opportunity ni. Dah lama dah saya cari ni. It's a Porsche 911 ni everyone dreams daripada kecil. So bila kita punya dreams tu, kita perlu cari betul-betul. Dan Porsche ni benda yang, you know, tak boleh main-main lah cari kan. Dengan harga, dengan apa, kita nak cari terbaik. So bila saya jumpa dengan Abang Zul, one of the Abang Zul punya ni, I tanya you, tak ada ke ready stock kan? Kita nak cepat ni. Tapi dia kata dia simple je, dia kata people yang masuk ready stock tu ada sebab, one of the reason dia masuk ready stock, dia akan dapat harga tu murah. Kan? Bila dapat murah tu, tahu-tahu lah Abang Zul lah, kita pun tak tahu what's the condition, what it's all about lah kan. So saya mementingkan quality lah. Boleh kita nak spend duit kan, kita investment besar. So bila kena nak the quality tu, one rating saya nak, saya cakap Abang Zul, saya bercewet first kali saya nak Porsche proof. Itu saya cakap kepada kriteria. Secondly I nak full spec. Sebab kalau you tengok bila recon car punya ni, sometimes you dapat spec tu rendah tapi harga sama lebih kurang je kan, beza RM5,000 kan, might as well you get a full spec. So you know time Abang Zul, tapi it's worth it. So saya menunggu kereta ni dengan, kita cari pun almost 1 month tapi it's worth it because one of the thing is bila Porsche approve, dapat dia tak dapat beli lepas tu dapat spek tak cantik, dapat tak dapat beli. Then alhamdulillah kita dah dijodohkan lah, dijodohkan. Dapat this car, it's good car, so alhamdulillah. Okay, worth menunggu lah. Dah bawa seminggu, right? Okay, awak dah tengok banyak kereta kan, right, dekat dealer kan, right? Apa beza yang ketara lah ni dengan yang biasa dah tengok kat showroom? Okay, so okay, tell you frankly Abang Zul, sementara menunggu tu saya tengok jugalah tempat lain dengar kan. Nak tengok memang a lot of thing lah, you know. Saya try aircon tak berjalan, cakap aircon tak ada, tak apa bos, dia kata aircon kita boleh repair, anything problem will be repair. Cakap oh tak boleh lah, cakap kan, kita dah try je tak boleh kan. Apa tu, tanya dia tanya lagi ni dari mana ni, kadang-kadang ada South Africa lah, dari ni lah kan. Lepas tu ada Porsche proof tak? Oh tak ada Porsche proof bos, tapi dia memang beli dari Porsche. Memanglah beli dari Porsche, memang yang kita nak is Porsche proof kan. Okay. So memang banyak beza. So of course some of it the price murah sebab spec dia rendah kan, and some of it the price dekat-dekat tapi still aircon tak ada lah, inilah bila bawa berbunyi lah, begitulah, beginilah. So I cakap you know, then I rest assured yang I dapat ni is the best car lah, buat my investment lah. Kita sampai tayar pun tak payah tukar kan. Yes, kita bagi tayar baru bro. Yes, tayar baru 2020 kita 2021 kan. Dia so early kan, apa? Dia panggil N spec kan. N spec 2020 is a P0, memang the spec that I want. Okay, full spec lah kereta ni, memang perfect lah for Porsche. And yang paling penting sekali is a Porsche proof UK. Okay. You know all these people from Europe, UK semua, dia orang punya what do you call on the legal side tu, kalau dia cakap Porsche proof, you have to be the Porsche proof. Kalau tidak mampus dia orang kena dengan dia orang punya lawyer. And we pay £82,000 for this. Right, yes. Okay. Kita dah browse around. Sebenarnya 75, 76 dah boleh dapat. Right. Kan, for more than the same year kan. Right. Tapi ni dah lah Porsche proof. Bayar mahal gila. Mileage 8,100 apa?
8,000 kilometer buat 13,000. 13,000 kilo je. Kan? Ha, yes. Tapi trik nombor satu lah. Berapa banyak saving daripada beli baru. Exactly. Exactly. Lepas tu, the tire itself, you know lah. Biji 1,000 lebih, 1,200. Kalau tire tu bro, apa dah ni, of course saya nak kena keluar apa-apa, at least 6,000, 7,000. So saya tak payah keluar dah 6,000, 7,000 kan. Itu dah saving ya. So saya tak buat apa-apa lah kereta ni, tak ada apa. Tak ada, no cost lagi. Itu saja. I just sampai drive. Pergi coating je. Coating kena lah kan. Coating kita jaga kita punya body kan. So bro, minta bagi nasihat sikit kat orang member kat luar yang tengah duk hunting for their dream car, their Porsche car. What's the advice from you? So like I said just now, investment ni, I think my second highest investment than my house, kan? Okay. First one in my house. So I think, you know, we nak invest that kind of money. And bila sebut investment tu, actually harga, saya tak nak review apa harga lah. Tapi ada survey, actually this pack, this ni, my price tu is lower than apa you dapat yang ready stock. That's first thing. Okay, that's why my nasihat kat you. It's worth it. Anyway, this kind of car, you tak perlu nak hari nak beli, you tak perlu like urgent, you know. You nak besok pakai sebab you tak ada kereta. No. So take your time, you know. Cari betul-betul, you know. Sebenarnya carilah Abang Zul kan. Itu yang nak cakap. So it's worth, it's really worth waiting lah for this kind of thing. Cari betul-betul lah kan. Aku pun dah suspend sebenarnya. Kereta aku tak jumpa macam mana ni kan. Tapi dia rezeki lah. Yes, rezeki. And also Abang Zul have a good resources kat sana lah. Dia pun dah lebih dari 20 tahun itu almost 30 years. 21 tahun dalam industri. Your resources kat sana, your good friend kat sana. Even you pun dah pernah business apa this car business kat sana kan. So it's a good resources. And I believe in Abang Zul. At the end, inilah hasilnya. So puas hati lah. No complain. No regrets lah. No regrets. No regrets lah. No regrets. Alright, okay. Congratulations. Okay, thank you banyak. Okay. Abang Zul, right. For your time, okay. Everything, passion. Okay, terima kasih banyak. Okay, Assalamualaikum. Lagi ya. Porsche 911 24X. Tapi kita sebenarnya kita compare bukan satu tau Kayo. Kita compare almost SRA member 5 dalam tangan lah. We compare 5 cars in UK from different dealers. Bukan satu kereta. Kita tengok dekat used car dealer biasa, kita tengok dekat direct owner, and then kita tengok dekat, I think Porsche approve ada 3. Macam saya mention mula-mula tadi, ramai yang mungkin orang tak faham, kenapa Porsche approve? Porsche sendiri, bila ada orang nak beli daripada overseas, kenapa dia tak nak jual? Kayu agak-agak kenapa? Kenapa dia tak nak kereta ni dijual pada orang luar negara? Kenapa? Kayu cuba teka. Jatuh lah standard dia. Bukan jatuh. Tak tahu. Ataupun dia tak nak kacau market Porsche tempat lain ke? Bukan, dia gini. So sebenarnya macam kat UK ada banyak Porsche dealer, ada banyak, okay? Sebab market dia besar, dia menjual total semua kereta 5 juta. So Porsche alone, rough estimate saya, ada lebih 50 dealership of Porsche from Scotland sampailah ke bawah lah, sampai dekat London semua. So apabila kereta-kereta Porsche approve ni yang sudah di-certified, dia dah di-check dekat dia punya dealership, dia was expecting pembeli itu akan tinggal di sekitar tu juga. Yang mana kalau kereta tu nanti nak datang sendiri, dia akan datang sendiri dekat dia punya dealership juga. Itu tujuan dia. Jadi kalau katakan kereta tu dah hilang daripada circle kereta di UK, okay, jadi dia tak ada bisnes lah. One off business. Dia dapat jual untung, lepas tu sekali servis, that's it. So dia tak akan bertukar tangan kepada owner-owner di UK. Itu sebab dia memang seboleh-boleh dia tak nak export. So macam kami, alhamdulillah kita ada pengalaman, dah banyaklah kita beli kat UK. Pernama kita ada cara kita tersendirilah untuk dapatkan kereta-kereta ni. Dan saya ingat waktu zaman student dulu, Kayo, kalau student pergi dekat kedai kereta, kedai Mercedes-Benz yang authorised ke BM kan, the moment kita cakap kita nak beli kereta, dia kata, oh you want to ship this car? Oh yes, after 6 months. Okay, after 6 months tak apa. Kalau beli nak ship terus tak boleh. Dia macam tu. Sebab waktu dulu, bila student nak bawa balik kereta lepas dia habis belajar, dia kena register kereta tu atas nama student selama 6 bulan.
barulah dia boleh bawa balik. MITI pun akan kasih AP dan apa nama, dealer-dealer di UK akan jual kereta tu kepada dealer authorized lah. Dia dua benda-benda. Kalau used car dealer yang bawa pokok, dia tak ada hal. Jual lah, dia nak duit je. Okay, tapi kalau macam Ultra dealer, Mercedes dealer, BM dealer, Porsche and so on, dia sangat berkira pasal benda ni. This is part of their policy lah sebenarnya. Dia nak maintain kereta good ones dalam lingkaran, dalam circulation dekat UK sahaja. Itu maksudnya, kereta yang baik akan stay in UK. Kereta yang, sorry to say, grade B and C akan di-export. Sebab, pengeksport yang akan export. Dia akan masuk dekat auction and so on and so forth. Auction UK, auction Japan dia lain, sendiri Korea. Itu sebab, nak dapat a good car, be it nak beli Mercedes ke, beli Porsche ke, beli BM ke, memang cari yang certified approved, memang positive sebab dia ada standard yang mereka akan jaga. Dia orang ni sangat menjaga integrity dia very high lah. Kita ada satu case, apa nama, kayu, case Encik Azdi. Kereta yang kita almost nak beli ada sebiji, kereta Carrera C4S juga, mileage dia tinggi sikit, sekitar if not mistaken 25,000 kot. Dan kereta tu berada di Scotland, one of the Scotland dealer pegang kereta tu dan baru trade in, dan dia dah advertise dia waktu tu tahu sekitar dalam £70,000 for that matter. And then kita tengok, alamak ni murah ni, 2016 £70,000, mileage tinggi sikit lah, 25 ke 30 lah. Then bila kita cakap kita boleh beli, kita call, and then my runner pun call, okay kita want to lock this car. And then things are quiet for the next, I would say about 4 to 5 days. And then, to our surprise, dia kata, oh, we are sorry, we are not able to sell you this car because the car does not pass 111 point check by Porsche approved. Maksudnya kayu, kereta tu bila dia buat taruh check ikut standard yang 111 point check tu, kereta tu fail untuk jadi Porsche approved. Dan saya tanya Mairan dia, kenapa? Dia kata, oh, they have to replace the rear suspension. Ha? Mileage 25,000 dah kena tukar suspension belakang kayu. And because of that, dia tak nak jual kereta tu sebagai Porsche approved. Dan saya cakap dengan Mairan, okay bro, don't worry, you know we can buy the car as it is. Kita dah tahu dah kan? Kita boleh buat repair je kat Malaysia kan? Dia orang tak nak jual. Dia orang tak nak jual. Dia jaga standard dia. Walaupun dia boleh jual as it is, dia get their money back, £70,000, whatever kan? Dia orang tak nak jual sebab dia jaga dia standard. So UK negara maju ni macam tu, dia sangat-sangat detail.